Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tuan-tuan Selamat so, pagi Jumaat uh, Hari ni saya nak sentuh sikit berkenaan dengan uh, Pemilihan uh, PKR Sebab PKR ni parti dalam kerajaan Gaji-gaji menteri dia kita yang bayar sebagai rakyat So kita berhak untuk uh, Mengambil tahu lah uh, Dan komen berkenaan dengan hal ini uh, Especially tentang uh, Upcoming pemilihan timbalan Presiden PKR ni uh, Iaitu Saya Nampak uh, Saifuddin Nasution Walaupun dia tak cakap lagi dia nak bertanding Tapi pada saya uh, Hampir pasti sekarang ni Saifuddin akan bertanding timbalan presiden uh, PKR uh, Kalau dia tak bertanding Sama ada dia pengecut, penakut atau bodoh lah Saya, rasa. <laughs> saya tak rasa Saifuddin ni uh, Penakut sangat uh, Ataupun pengecut sangat Atau bodoh sangat uh, Sebab sekarang ni uh, Semua set up itu adalah Uh, di, dia punya eventish. Uh, Anwar sokong dia. Orang-orang Anwar dan resource-resource Anwar, uh, also sokong dia. So kalau dia tak ada, tak ambil uh, peluang ini, dia akan ketinggalan bas dan menyesal seumur hidup dia. <laughs> so uh, dan uh, dia akan lawan uh, Rafizi. Uh, semalam uh, saya dimaklumkan bahawa Rafizi telah pergi bercuti, ya. Ada orang kata dia merajuk lah Dia resign lah dan sebagainya uh, Saya ingat uh, dia pergi retreat lah saya rasa eh, Untuk uh, pun kata restrategize balik dengan orang dia uh, Pada saya lah ya eh. Sebab uh, orang dia banyak kalah di pengkat cabang uh, Dan uh, dua orang dia yang menang di pengkat cabang pula pun Yang Anwar Ibrahim punya uh, orang kalah Tiba-tiba buat pemilihan semula, eh orang-orang Anwar -orang Ibrahim ni menang balik. So macam mana? Habis semua, uh, orang Rafizi kena cantas. Eh? Uh, dan itulah dia saya cakap sebelum ini, bahawa pemilihan PKR kali ini dah jadi macam pemilihan uh, UMNO dulu-dulu. Eh? Sebab kamu orang PKR, kamu mungkin tak biasa membuat pemilihan parti uh, apabila kamu memegang kuasa dalam kerajaan. Eh? Kamu boleh buat pemilihan parti masa kamu bukan dalam kerajaan. Eh? Aa, saya dah biasa dalam benda-benda ya. Benda eh. Apabila parti politik itu berada dalam kerajaan, situasi dia lain ya eh, sebab kamu memegang kuasa. Eh, dulu mungkin kalau sebagai pembangkang nak bertanding jawatan parti politik pembangkang ni, mungkin ada orang pun tak nak eh son kuku sebab kamu kena spend time, pakai duit sendiri berjuang untuk parti tapi bila kamu jadi kerajaan ni macam-macam faktor lain yang ini dengan uh, faktor Uh, nak apa, jawatan lah, nak resource lah sebab kamu pegang kuasa dan bilion-bilion duit uh, kat IHAT ini ya. uh, so faktor-faktor ini so biasanya apabila uh, pemilihan parti yang berada dalam kerajaan ni terutama parti ni, parti Perdana Menteri uh, maka mereka akan follow the leader lah uh, iaitu Anwar Ibrahim sebab leader ni memegang uh, resource yang besar So saya tak rasa ada orang uh, berani lawan arus Apa yang lawan arus Dia tak dapat resource itu Atau uh, dia tak dapat favor lah Daripada uh, ketua kerajaan dan ketua parti Yang memegang resource yang besar Ini yang masalah menjadi masalah kepada uh, Rafizi ya? uh, So tapi saya nak cakap pada Rafizi uh, Bila Saipuddin Nasution masuk lawan nanti Kamu jangan chicken out pula uh, Apa tu janganlah kamu apa ni takut sebab kalau kamu tarik diri... uh, maka habislah kejayaan politik kamu sebab orang takkan sokong orang penakut eh? Uh, atau orang pengecut orang akan nampak kamu macam penakut atau pengecut lah uh, uh, dekat situ. Of course kalau kamu tarik diri... kamu boleh bagi macam-macam alasan iaitu uh, untuk apa untuk menjaga tak mau kasih parti pecah lah apalah pilihan raya lambat lagi revisi eh? ya. Uh, kita nak menjaga Oh, kerjasama dalam parti lah. Apalah itu biasalah. Ayat-ayat biasa. Orang UMNO pun biasa pakai ayat-ayat ni sebelum ini. Eh. Uh, hanya untuk mengelakkan uh, kamu nak bertanding. Sebab kamu takut bertanding. Kamu pakai ayat-ayat retorik macam itu. Tapi pandangan rakyat dan nak kaum Dia tak percaya benda-benda itu. Dia masih tengok kamu ni penakut. Sebab itu tak nak bertanding. ya. Eh. Uh, pada saya, masuk je bertanding. Rafizi. ya. Eh. Uh, walaupun sekarang ni kebarangkaliannya bukan pada kamu. But... I think you have to contest eh? Dan uh, saya dengan Rafizi ni Saya dah kenal dia lama Daripada zaman sekolah dulu Saya umur 15 tahun Saya dah kenal dia Sekarang ni uh, Apa ni Dah 40, berapa tahun tu tu 40-30 tahun lebih eh? Macam mana uh, Walaupun bukanlah kenal Rapat interaksi macam tu Saya dah kenal Inilah saya pernah berdebat dengan dia dulu Masa di sekolah eh, Tuan-tuan eh? Dan uh, Daripada segi Personalitinya saya tengok Bila kamu nak bertanding Uh, melawan arus uh, atau tanpa resource mungkin ada resource tapi tak sebanyak ni apa namanya kalau kamu nak menang you have to have a good personality atau ada repo dengan uh, baik dengan akaun B tapi melihat kepada personality Rafizi ni dia memanglah annoying sikit eh berbanding dengan Saifuddin I think Saifuddin of Sitian is more uh, likable eh uh, dekat situ lagi satu uh, Rafizi ni punya disadvantage eh. Uh, cuma uh, to be fair with Rafizi, Anwar letak dia sekarang ni di Kementerian Ekonomi. Uh, dia adalah apa orang kata Kementerian itu adalah Kementerian yang susah, bukan Kementerian yang senang. Saya tahu lah sebab saya dulu di EPU, EPU Kementerian Ekonomi ini dulu EPU lah, Unit Perancangan Ekonomi lepas tu menjadi Kementerian. Eh. Uh, dulu EPU ni very powerful sebab semua projek-projek FDI, unit kerjasama orang swasta semua pergi EPU untuk diluluskan. Petronas dengan TMB, gas Malaysia dijaga oleh EPU. Masa saya di EPU, Ini perancang ekonomi dulu, saya jaga Petronas, TMB dengan gas. Saya di section tenaga masa uh, sebab itu, apa urusan gas ke Petronas ke apa ke benda sebab uh, urusan uh, konflik antara Petronas dan Petros, saya tahu cerita ini dan kalau tanya saya, saya pun uh, boleh nampak jalan penyelesaian dan sebagainya. Tapi saya bukan kerja dengan kerajaan. Eh. Awak orang kerajaan, menteri-menteri lah fikir. Eh. Uh, tapi saya nampak dia Has no clue eh. uh, Menteri Ekonomi ni macam mana nak selesaikan masalah itu uh, Dan dia juga Dia letak sekarang ni uh, Petronas Direct di bawah Perdana Menteri No longer bawah EPU Dan projek-projek kerjasama awam swasta diletak di jabatan lain Di UKAS bukan lagi di EPU Dan uh, GLC pun tak salah saya Bukan lagi bawah EPU eh. uh, So EPU ni hanya membuat dasar dan blueprint dan sebagainya dan memberi ulasan lah. Uh, so maksudnya apa, bukanlah dia tak ada kuasa ada tapi maksudnya kuasa tu kurang. Uh, budget bajet pun uh, dia bukan melulus bajet uh, apa bajet belanjawan itu di bawah Kementerian Kewangan. Projek-projek surat sujud terima pun bukan pergi pada EPU. So the gist that I'm trying to say is that the point is EPU ni kalau awak jadi menteri EPU uh, awak tak ada sangat pegang resource. Yang banyak Dan pada masa yang sama Ia adalah kementerian yang susah Nak jaga masalah orang ini Ditambah lagi dengan Performan Rafizi tu sendiri yang Tak memberangsangkan Macam saya cakap, dia sebagai pembangkang Dia hebat, tapi bila jadi kerajaan Dia lemau uh, Itu yang menjadi masalah Bila dia nak lawan dalam parti Orang tengok performan itu Saya tengok Rafizi ni Dia He's uh, a uh, probably a good wartime punya leader lah uh, untuk PKR. Tapi during peace time dia tak bagus. Eh? Uh, dalam sejarah pemimpin-pemimpin di Malaysia atau di dunia memang ada pemimpin yang bagus dalam wartime tapi tak bagus dalam peace time. Uh, contohnya macam Winston Churchill dulu. Eh? Uh, saya bukan nak samakan Rafizi dengan Winston Churchill Jauh langit dengan bumi tu Tapi kita ambil itibar sejarah lah. Winston Churchill dia bagus wartime punya leader tapi during peacetime orang uh, tendang dia uh, Rafizi ni masa PKR dulu pembangkang dia bagus dia lawan dia lawan dia menggugat uh, kerajaan Barisan Nasional pada ketika itu tapi during peace time dia mungkin tak tahu apa nak buat eh uh, dalam uh, Malaysia ni saya tengok ada pemimpin-pemimpin yang macam itu yang bagus during wartime peace time tak bagus atau ada yang during peace time bagus tapi during crisis tak bagus Uh, tapi ada juga Certain-certain pemimpin yang dua-dua dia bagus. During war time pun bagus, peace time pun bagus. Uh, saya boleh namakan dua orang. Eh. Uh, saya tak rasa ramai orang boleh menafikan perkara ini. Nombor satu, Datuk Najib. Dia dalam war time krisis pun dia bagus. Masa 2008-2009, economic crisis of the world, subprime tu, ekonomi kita okey. Dan lepas tu growth. And uh, during peace time pun dia bagus. Dia ada plan-plan dia semua. Eh. Uh, Uh, dan satu seorang lagi yang mungkin orang tak boleh nafi juga iaitu Tun Mahathir Eh. Walaupun kita apa uh, orang kata bertelingkah dengan Tun Mahathir ke apa, one fact that you cannot deny is that he is a very good leader during crisis time, war time and during peace time. Ah itu dua orang. Kalau tanya saya pasal Anwar Ibrahim, saya tak nampak lagi dua-dua during war time pun dia tak bagus, during peace time pun saya rasa yet to be seen lah kenapa saya cakap during wartime time dia tak bagus sebab dia tak pernah menang pilihan raya anwar ibrahim untuk kalahkan ini eh sebagai PH during PH dulu pru 14 yang menang pilihan raya untuk PH tu masa tu bukan anwar ibrahim itu bila tun Mahathir masuk Mengetuai PH calon perdana menteri 2014 2000 apa PR14 barulah PH menang pilihan raya Sebelum itu 20 tahun Anwar Ibrahim cuba eh tak tak menang-menang eh uh, dan bila pru 15 itu hari pun dia jadi perdana menteri bukan pasal dia menang pilihan raya tak ada parti yang boleh menang pilihan raya yang menang pilihan raya pada ketika itu dia menang sebab pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin ada masalah pada ketika itu dan menyokong dia dan membentuk kerajaan dan juga uh, sebab tak ada kerajaan boleh dibentuk uh, uh, apa Sri Paduka Baginda Agong bertitah untuk untuk kerajaan yang saya pun akur pada ketika itu uh, dan sekarang during peace time I feel to see lah macam mana so Rafizi ni during peace time sekarang ni hmm, tengoklah macam mana Rafizi uh, tapi Rafizi kamu kena bertanding lah uh, you cannot chicken out uh, you lawan je lah eh. sebab uh, dalam keadaan begini ya eh, uh, saya dah biasa dah apa, -apa melalui pemilihan Proses pemilihan daripada kecil. Dulu mak ayah saya dalam UMNO uh, daripada berpuluh-puluh tahun eh, macam mana setiap kali pemilihan AMNO dan itu hari masa pemilihan AMNO pun saya bertanding walaupun saya tak masuk dalam cair presiden uh, tak pakai duit tapi saya menang uh, itu AMNO AMNO punya sepak terajang ini dalam pemilihan ini uh, itu itu dia very rough kan eh, PKR pun sekarang bila kamu dah jadi parti Perdana Menteri uh, Inilah sepak terajang dia Kamu mungkin tak biasa eh? Saya dah biasa daripada kecil Dan kita orang-orang UMNO dah biasa Dan sekarang ni kamu lawan dengan orang-orang ex amno ni. <laughs> Anwar Ibrahim, Saiduddin Nasution. Dulu kamu ingat kamu lawan ex amno seorang lagi Azmin. Kamu kalah eh sebab orang-orang ex amno dan orang Abno ni dia orang kita orang ni semua dah biasa dalam sepak terajang ini. Kamu mungkin tak biasa tapi kamu tetap komah adalah Rafizi ya. Eh? Kamu lawan dan pada saya kepada penyokong-penyokong PKR Uh, if you ask me between Saipudin and Rafizi, uh, Rafizi might be better to lead PKR post Anwar. Itu pandangan saya lah. Sebab Saipudin ni dia bertanding pilihan raya pun kalah. Eh. Uh, that one, itu saya punya neutral punya pandangan. But then again, uh, bila saya berpandangan begitu, kamu bukan kamu semua perwakilan PKR bukan nak dengar cakap saya, kamu buat yang terbalik. So kamu akan undi Saipudin, Uh, saya boleh menang dalam fizikal lah. Wallahualam. So, sekian. Terima kasih tuan-tuan. Uh, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.